Hi guys, so hari ni aku nak buat unboxing keyboard baru yang aku baru beli daripada Armageddon MKA 8C. So ini mechanical keyboard and dia bukan RGB tau. So ini keyboard LED and kalau korang nak beli, harga dia boleh dapat dalam RM119, but aku beli ni dalam RM99. So korang pandailah tawar-menawar ni. So without waiting anymore, let's unboxing this for the first time. Okay, first kalau korang nak tahu, keyboard ni memang sesuai untuk gamers, lagi-lagi untuk rakyat marahin. Sebab bukan senang nak jumpa mechanical keyboard yang boleh adjust color effect, lagi-lagi jenama yang power macam Armageddon ini. Surface keyboard ni mostly diperbuat daripada besi dan plastik. Mungkin agak berat, tapi sesuai untuk gamer yang lasak. Nanti masa korang main game tu, tak adalah keyboard ni bergerak. Oh, cakap pasal besi, korang kena hati-hati sikit tau, sebab bucu keyboard ni tajam. So, behave. Cakap pasal custom color effect dekat keyboard ni, actually keyboard ni tak ada specific software untuk korang adjust color effect, but korang boleh adjust up to 6 types of color effect secara manual. Semuanya dia ada tunjuk dekat buku manual, or korang boleh tengok manual dekat bawah keyboard ni, dia ada tunjuk. Lastly, kita akan check betapa clicky-nya keyboard ni bila korang tekan. Dan nama pun mechanical keyboard, mestilah sound dia main peranan kan? So, let's check the sound. So, that's all from me. So, harap aku share video yang terbaik untuk korang yang tengah cari keyboard, lagi-lagi untuk gamers. So, that's all. See ya. Bloopers. Macam sebut lah, Side Raven kot. Okay, so ni mechanical keyboard. So ini mechanical Boleh lah skrip kat laptop tu senang. So now aku akan connect. Connect.